Bagi saya yang penting lah, bagi saya adalah perjuangan yang benar. Kalau perkara itu saya fikir benar, saya sudah menyatakan bahawa saya bersedia untuk menghadapi apa saja kemungkinan-kemungkinan. Walaupun saya tidak mahu diri saya dipecat. Tapi kalau ada pihak menyatakan ini adalah suatu tindakan bagi mereka yang agak tak sesuai, maka mereka nak menghukum saya, saya bersedia untuk menerimanya. Tapi dalam situasi dan keadaan yang agak genting seperti hari ini, semua orang tahu masalahnya besar, maka saya fikir apa yang mereka telah buat ini adalah sesuatu yang baik, bukan sesuatu yang buruk, yang harus memberi peringatan, memberikan apa pandangan yang agak baik supaya diambil kira. Dan jangan kita dengan cepat untuk mengambil tindakan menghukum walaupun mereka itu datang daripada pemimpin kerdil, daripada peringkat akar umbi, kerana ini satu pernyataan bahawa dengan keadaan yang sedang berlaku, pemimpin di peringkat akar umbi sudah tidak boleh tahan lagi. Ada yang mengatakan desperate kerana mereka lihat situasi tidak bertambah baik. Tidak ada jawapan pada banyak isu yang mereka hadapi. Mereka lah di bawah itu pengerusi pusat daerah mengundi. Mereka lah menghadapi rakyat di bawah. Mereka tahu apa yang dirasai oleh rakyat di bawah. Jadi ini pernyataan daripada semangat dan perasaan yang mereka dapati kerana mereka adalah pemimpin akar umbi. Bagi saya ini harus diberikan. Tansri datang ke PAU nanti, Tansri. Ya. Tansri akan datang ke PAU. InsyaAllah saya timbalan presiden lagi. So Tansri, do you think that you can speak in during PAU? Saya nak ucap tapi saya diberitahu tak boleh ucap. Saya tak boleh diberi ucapan, peluang ucap untuk ditahu pemuda wanita putri. Saya diberitahu tak boleh terlibat dalam penggulungan. Jadi saya jadi tunggul saja, duduk di atas pentas. Orang lain boleh bercakap, timbalan presiden tak boleh bercakap. Jadi saya menghormati suara akar umbi hari ini nak menunjukkan bahawa kalau di atas tak boleh bercakap, mereka akar umbi harus boleh bercakap. Kalau bawah tak boleh bercakap, atas tak boleh bercakap, apa makna demokrasi dalam UMNO pada hari ini? Di mana demokrasi? So, That's a different question. That is a different question because we want to make sure that we are still supported by the people. This is a party that has served the country well so many decades. But the situation is so bad and many people have spoken. I think it's not just me. I think it goes across the whole nation. It now vibrates down to the very grassroots. And I think everybody knows what are the issues and the problem. So we need to tackle these problems. And I do hope that the PAU, Perhimpunan Agong UMNO, will be the platform. This Perhimpunan Agong jadi satu platform yang agak kritikal di mana ahli parti harus mengambil kesempatan membuat keputusan-keputusan yang sesuai untuk menyelamatkan parti dan menentukan bahawa negara kita tidak akan hancur di masa-masa yang akan datang. Terima kasih.